Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera Baik, video kali ini cikgu akan menerangkan Kemahiran membundar nombor menggunakan garis nombor Baik, seperti yang sedia maklum Kita ada dua cara ataupun kaedah untuk membundarkan nombor Yang pertama, menggunakan garis nombor yang akan ditunjukkan pada video kali ini Dan yang kedua, menggunakan konsep nombor jadi untuk konsep nombor ni murid boleh aa, cari video aa, yang ada dalam playlist yang telah cikgu letak. Baik, kita terus saja lihat bagaimana membundarkan nombor menggunakan garis nombor. Jadi kita ada nombor 16 di sini dan soalan minta kita untuk bundarkan kepada puluh yang terdekat. Jadi untuk menentukan julat iaitu nilai minimum dan nilai maksimum di sini Kita perhatikan digit yang berada pada nilai tempat puluh okay, Jadi kita tahu satu di sini maka satu ni kita tulis di sini Jadi kita akan letak satu kat sini Selepas satu sila dua Jadi dua di sini Kemudian kita perhatikan aa, digit yang berada di belakangnya pula dan di sini kita tahu ada satu saja digit maka kita akan letak satu saja sifar di belakang setiap nombor di situ maka terhasil lah julat 10 hingga 20 okey kalau sini 3 maka kat sini 3 dia akan jadi 30 dan di sini mesti jadi 4 lah lepas 3 4 jadi 40 dan seterusnya macam tu Okey, setelah kita uh, tentukan uh, yang minimum dan maksimum sudah pasti kita boleh tahu nilai yang berada di di tengah. Okey, cikgu agak di sinilah tengah. Jadi 10 dengan 20 sudah pasti tengahnya adalah 15. Okey, sejak eh, 15. Okey. Sekarang kita perhatikan 16. Jadi 16 sudah pasti aa, berkedudukan selepas 15. Jadi kita anggarkan di situlah 16. Dan bagaimana untuk tahu nilai akhir selepas bundarkan kepada puluh terdekat, kita hanya lihat 16 ni lebih menghampiri 20 atau 16 ni lebih menghampiri 10. Okey, kalau lihat di situ kita pasti 16 menghampiri 20. Jadi jawapan dia adalah 20. Eh 16 bila dibundarkan kepada puluh yang terdekat dia akan menghasilkan 20. Jadi begitulah cara asas bagaimana kita menggunakan garis nombor untuk membundarkan nombor. Mari kita lihat contoh yang seterusnya aa, bagi menambah lagi kefahaman awak. Okey, sekarang kita ada 273. Soalan yang pertama minta kita bundarkan kepada puluh yang terdekat. Jadi, langkah yang pertama kita akan cari ataupun tentukan dia punya julat lah. Okey, bagaimana nak tentukan julatnya? Baik, kita lihat pada pada puluh. Mana nilai tempat puluh, okey. Jadi, digit yang duduk pada nilai tempat puluh sekarang adalah tujuh. Maka, bawa saja tujuh ke bawah so kita akan tulis 7 lepas 7 kita tahu 8 okey perhatikan aa, belakang digit 7 kita ada satu digit okey bila ada satu digit maksudnya kita kena letak belakang tu satu sifar jadi kena nampak sini 70 dengan 80 lah kemudian jangan lupa kita ada juga digit yang di hadapan 7 yang depan pula kita tak boleh jadikan sifar kita kena salin balik so sini aja puluh sini pun 2 jadi 280 jadi begitulah cara kita tentukan dia punya julat langkah kedua setelah kita tahu nilai maksimum nilai minimum dengan maksimum ni kita kena cari aa, nilai yang berada di tengah-tengah lah okay, kita anggap agak kat, kat sini lah tengah-tengah jadi nilai yang berada di tengah-tengah antara 270 dengan 280 jadi sudah pasti 275. Langkah seterusnya kita akan anggarkan di mana kedudukan 273. Jadi mestilah sebelum 275. Kita agak-agak kat sini lah. 273. Dan yang akhir kita akan bandingkan sama ada. 273 lebih hampir pada nilai maksimum iaitu 280 ataupun 273 akan hak lagi hampir dengan nilai minimum iaitu 270. Jadi kalau kita perhatikan dia menghampiri 270, maka jawapannya 273 bila dibundarkan kepada puluh yang terdekat dia akan menjadi 270. Baik kita ke soalan yang seterusnya masih lagi menggunakan nombor 273 tapi kali ini soalan berkendakkan kita bundarkan kepada ratus yang terdekat jadi bila ratus kita tengok ratus lah jadi langkah yang pertama kita nak tentukan nilai pada julat ni lah jadi nilai minimum dan maksimum jadi kalau ratus kita tengok ratus dan dekat sini kita tahu dua jadi tulis saja dua sini lepas dua tiga Kemudian kita tengok belakang dua ada berapa digit. Okey ada satu, ada dua. Maka kita akan letak dua sifar. Jadi kita letak dua sifar satu, dua, satu, dua. Dan depan dua tak ada digit. Jadi tak ada lah. Jadi kita hasil dia punya julat antara 200 hingga ke 300 bagi garis nombor yang kali ini. Jadi dah tahu nilai maksimum minimum kita kita cari nilai yang berada di tengah-tengah. Jadi nilai yang berada di tengah-tengah antara 200 dengan 300, sudah pasti 250. Okey. Langkah yang seterusnya, kita anggarkan di mana kedudukan 273. Okey. Confirm. Selepas 250, kita agak-agak kat sini lah. 273. Dan yang terakhir, kita akan bandingkan Ha, kedudukan 273 tu lebih menghampiri nilai maksimum ataupun minimum. Okey, sama ada hampir 300 ataupun 200. Jadi dah jelas dia lebih menghampiri kepada 300. Jadi apabila 273 dibundarkan kepada ratus yang terdekat, jawapan yang terhasil adalah 300. Jadi kita akan lihat pada contoh yang terakhir yang lebih sesuai pada murid tahun 5 dan tahun 6 nombor yang besar sedikit iaitu 247813 okey kemudian soalan hendak kita bundarkan kepada kepada 10000 yang terdekat okey jadi langkah yang pertama kita akan macam biasa tentukan nilai pada julat jadi macam mana nak tentukan kita lihat pada 10000 jadi di mana 10000 ya yeah, ya yeah, puluh ribu adalah digit empat di situ jadi apa nak buat ya yeah, empat tu kita turunkan lepas empat mestilah lima okey kemudian ya yeah, kita lihat berapa bilangan digit belakang empat jadi kita ada satu dua tiga empat maka belakang empat ni mesti ada empat sifar satu dua tiga empat sama juga dekat sini satu dua tiga empat Okey, jangan lupa depan digit 4 ada digit yang lain. Tengok empat sini ada lagi satu digit lagi iaitu 2. Okey, kalau digit depan kita salin. Tak jadi sifar ya, salin. Jadi dapat diperhatikan julatnya di sini adalah 240,000 dengan 250,000. Langkah yang seterusnya kita akan kita akan cari nilai yang berada di tengah-tengah. Jadi nilai yang berada di tengah-tengah antara 240,000 dengan 250,000 adalah 245,000. Okay. Langkah yang ketiga kita akan kita akan tentukan ataupun kita akan agak di mana kedudukan 247813. Okey kalau diperhatikan nilai ini nilai 200 ni lebih besar daripada nilai yang berada di tengah-tengah jadi sudah pasti dia akan melebihi daripada 245 jadi kita anggarkan kedudukannya di sini lah 247,813 dan akhir sekali untuk mendapatkan jawapan kita akan bandingkan kedudukan 247,813 ni lebih hampir pada nilai maksimum ataupun lebih hampir pada nilai minimum. Okey, sudah pasti dia akan menghampiri 250,000. Jadi jawapannya, bila 247,813 dibundarkan kepada 10,000 yang terdekat, dia akan menghasilkan jawapan 250,000. Baik, saya harap aa, semua murid boleh memahami bagaimana membundarkan nombor dengan menggunakan konsep garis nombor. Okey, uh, cuba buat banyakkan latihan. Okey, sehingga kita berjumpa lagi pada video yang akan datang. Terima kasih dan assalamualaikum.